Bawa virus ke kampung. Tak payahlah balik kampung. Kan perintah kawalan pergerakan dusun duduk dalam rumah. Dua minggu je apa kau b**k sangat. Kau menggelumpur penuh-penuh highway. Sampai menyusahkan pihak polis lah. Menggelumpur nak pergi ambil borang balik polis. Mokno. Sampai polis terpaksa cancel idea tu. Nah, typical Malaysian b**k. Bang.